Assalamualaikum. Pada hari ini, kumpulan kami melakukan kajian dan pemantauan di kawasan pelupusan sampah di Bukit Takal, Kemaman, Terengganu. Jom ikuti kami. Di belakang saya ini terdapat longkokan sampah yang tidak teratur. Seperti anda dapat lihat di belakang saya ini merupakan longkokan sampah yang terlalu overloaded. Ianya juga berdekatan dengan pintu utama atau pintu masuk ke kawasan pelupusan sampah. Bagi kami, kawasan ini kurang strategik kerana dibangunkan berhampiran di kawasan perumahan. Terdapat banyak masalah-masalah yang akan berlaku, iaitu pencemaran bau, pencemaran alam sekitar, pencemaran udara sekaligus ancaman haiwan liar. Oleh itu, ianya mendatangkan ketidaktenteraman kepada kawasan sekitar. Jadi, perlulah ditambah baik oleh PBT.